Sini. Tak apa, saya boleh buat sini. Ha? Sekali lagi? Abang, abang. Abang boleh buat sini. Ya Allah, sedapnya bau. Nasib baik malam tadi tak bau macam ni. Sedap? Wangi? Kalau busuk-busuk, suami lari. Suami siapalah yang handsome sangat ni? Rasa macam nak ikut sekali je. Melu mengipik apa ni, Melu? Encik Firdaus Iskandar, jangan lupa zip seluar tu. Melu tak rela orang lain nampak.